Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Assalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa man wala Jadi hari ini kita akan belajar satu kisah Para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam Yang mana para sahabat nabi ni Kesemua dalam kalangan mereka Merupakan orang yang terbaik Khairun nasi korni kata nabi Yang mana kata nabi Sebaik-baik kurun sebaik-baik zaman adalah zaman aku dan sebaik-baik manusia adalah manusia yang tinggal bersama dengan aku yang nabi maksudkan adalah para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam lalu bila mana ulama kira kesemua para sahabat nabi lebih kurang 100 ribu lebih sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam sangat ramai sebab itulah bila mana kita tengok satu persatu kisah para sahabat sangat banyak manfaat yang kita boleh belajar, sangat banyak pengajaran yang kita boleh belajar. Macam mana gaya hidup para sahabat, kehidupan mereka, ujian mereka dan bagaimana mereka selesaikan masalah Ya Allah bagi ujian kepada mereka dan sahabat yang kita akan bincang pada hari ini adalah Sayyidina Abu Zar Ar-Rifari yang mana di antara salah seorang sahabat Nabi yang terawal masuk agama Islam bila ketika mana Nabi berada dekat kota Mekah dia dah masuk agama Islam antara yang terawal jugalah tapi jangka masa dia bersama dengan Nabi. Ha, jangka masa Abu Zar Al-Rifari duduk dengan Nabi tak lama. Tak macam sahabat yang lain. Sahabat yang lain bila mana mereka masuk agama Islam, mereka tinggal dengan Nabi, duduk dengan Nabi. Bahkan bila mana Nabi berpindah ke Madinah, mereka pun ikut Nabi SAW. Tapi tidak berlaku kepada Abu Zar. Nanti kita akan ceritakan kenapa. Meskipun Abu Zar ini tak lama duduk dengan Nabi, lebih kurang 6-7 lebih kurang 6 ke 7 tahun sahaja antara sahabat yang banyak meriwayatkan hadis juga Abu Zar Ar Rifari. Lalu bagaimana dia ni boleh banyak meriwayatkan hadis? Nanti kita akan bincangkan. Ha kenapa dia boleh banyak meriwayatkan hadis? Kenapa dia tak tinggal lama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dan Saidina Abu Zar Ar Rifari juga di antara sahabat yang dapat gelaran daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana kata Nabi Abu Zar Ar Rifari ini di antara sahabat yang jujur. Dan hadis ni diriwayatkan oleh Abu Darda yang mana Abu Darda mendengar ketika mana Nabi sallallahu alaihi memuji Sayyidina Abu Zar Ar-Rifari di antara orang yang jujur di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Jadi jom kita tengok macam mana kisah riwayat hidup Abu Zar Rifari. Kalau kita tengok nama pun kita dah tahu Abu Zar Rifari ataupun Saidina Abu Zar Rifari yang mana daripada qabilah Rifar. Kampung Abu Zar Rifari ini bukan dekat kota Mekah tapi dia tinggal dekat Padang Pasir. Ada satu laluan, ada satu perkampungan yang mana bila mana orang Mekah ataupun orang daripada Mekah mereka nak pergi ke Syam, tujuan untuk berniaga ke berdagang dan sebagainya. Tempat laluan yang wajib mereka kena lalu adalah kampung Abu Zar Ar-Rifari. Ha, kalau tak lalu laluan itu, maka tidak akan sampai ke Syam. Maka itu adalah laluan wajib mereka. Maka dekat sinilah kita tengok bila mana Abu Zar Ar-Rifari tinggal dekat kampung halamannya bersama dengan orang kampung dia. Dalam keadaan, masyarakat pada masa itu sama yang berlaku dekat kota Mekah kemukaran, kerosakan yang berlaku dekat kota Mekah, begitu juga berlaku dekat kampung Abu Zar Ar Rifari yang mana membunuh anak kecil, berlaku penipuan, kerosakan dan sebagainya. Dalam keadaan itu, Abu Zar Ar Rifari ini dia tak senang. Dia tak suka melihat bagaimana suasana ini boleh berlaku, bagaimana manusia yang ada akal tapi boleh membunuh anak kecil, bagaimana manusia yang ada akal, bagaimana mereka boleh buat kejahatan. Abu Zar tahu mesti ada jalan penyelesaian daripada setiap benda ni dan Abu Zar tak suka dalam keadaan macam tu. Dan perangai Abu Zar Ar Rifari ni kita boleh tengok perangai dia lebih kurang sama dengan Suhaib Ar Rumi yang mana bila mana Suhaib Ar Rumi tinggal dekat kota Rom dia tak suka perangai orang Rom macam mana, kelakuan dia, akhlak orang Rom macam mana kan. Dia tak suka yang menyebabkan Suhaib Ar Rumi lari daripada Rom. Sama juga berlaku kepada Saidina Abu Zar Ar Rifari. Dia tak suka dalam keadaan masyarakat dia, pergaulan dia, akhlak dia, perangai mereka sangatlah tu menyebabkan Abu Zar Arifari tak suka dalam keadaan macam tu. Dalam keadaan itulah satu hari Abu Zar Arifari ni dia dapat satu berita yang mana bising kampung Abu Zar Arifari ni yang mana mengatakan ada seorang lelaki yang tinggal dekat kota Mekah yang lelaki ini mengaku yang dia ni adalah Nabi, yang dia ni adalah Rasul. Maka ketika mana Abu Zar Arifari ni tahu berita itu, dia terus mengarahkan adiknya, adik lelakinya yang bernama Anis untuk pergi ke kota Mekah untuk menyiasat siapakah lelaki itu nama siapakah beliau apa yang dibawa oleh beliau agama apa yang disampaikan dan sebagainya lah maka pergilah adik lelakinya yang bernama Anis bila mana 2 3 hari berada dekat kota Mekah maka adik dia ni kembali dekat kampung dan menceritakan kepada Abu Zar Arifari kata adik dia wahai abangku ketika mana aku sampai dekat kota Mekah ketika itulah aku melihat dan aku dapati ada seorang lelaki yang mengaku dia ni adalah Nabi dan mengaku dia ni adalah Rasul. Dan lelaki ini adalah nama yang Muhammad ibn Abdullah daripada bangsa Khurash yang mana sebelum lelaki ini gelarkan dia sebagai seorang Nabi, masyarakat Mekah sangat memuji beliau. Sangat suka kepada beliau, sangat segan kepada beliau bahkan masyarakat Mekah menggelarkan kepada beliau Al-Amin pada masa itu. Tetapi bila mana lelaki ini yang bernama Muhammad ibn Abdullah dia bagi tahu akan keislaman dia, akan kenabian dia dan kerasulan dia menyebabkan kebanyakan dalam masyarakat Quraisy mereka membenci lelaki ini, bahkan mereka memulau lelaki ini. Dan ada satu arahan dikeluarkan oleh pemerintah Mekah pada masa itu andai kata kami dapati ada dalam kalangan manusia yang ikut ajaran Muhammad maka kami akan tangkap dan kami akan bunuh orang itu itu yang disampaikan kepada Abu Zar Arifari tapi maklumat yang disampaikan oleh adiknya Abu Zar tak puas hati Abu Zar kata adakah ini sahaja yang kamu dapat adakah aku hantar kepada kamu ke Mekah beberapa hari untuk menyiasat adakah ini sahaja yang kamu dapat Maka ketika itulah Abu Zar yang macam tak puas hati, dia pun bersiap juga. Dia bersiap, dia terus berangkat ke kota Mekah. Dalam keadaan dia nak cari sendiri siapakah Nabi akhir zaman. Dia nak cari sendiri apakah yang dibawa oleh Nabi akhir zaman pada masa itu. Lalu bila mana sampai dekat kota Mekah, sampai saja Abu Zar dekat kota Mekah, dia tak tanya siapa-siapa. Dia diam je. Sebab apa? Dia dah tahu. Adik dia telah pun bagi nasihat. Andai kata masyarakat Mekah dapati ada orang mencari Muhammad ada orang nak ikut ajaran Muhammad maka dia akan ditangkap dan dibunuh. Ia menyebabkan Abu Zar hanya berdiam. Dia memerhati daripada kanan, daripada kiri. Dia tengok orang yang lalu lalang di hadapan dia. Dia menyangka dengan cara itu dia boleh mencari Nabi akhir zaman. Dengan cara itu dia menyangka dia boleh mencari siapakah yang dinamakan Muhammad ibn Abdullah. Lalu bila mana dalam 2-3 hari dalam keadaan macam tu dia memerhatikan orang. Tengok kiri, tengok kanan. Pada hari yang ketiga, ketika itulah datang seorang lelaki, kata Abu Zar. Dalam keadaan aku memerhatikan kiri dan kanan, datang seorang lelaki kepada aku. Dan lelaki itu bernama Ali ibn Abi Talib. Lelaki itu tanya kepada aku, Sayyidina Ali itulah, tanya kepada Abu Zar. Wahai tuat, Tuhan ni datang daripada mana? Dan ketika itulah aku kata, aku datang daripada sekian-sekian lah. Daripada kampung Rifar dan sebagainya. Dan ketika mana aku bagi tahu yang aku ni adalah orang musafir, ketika itulah Sayyidina Ali mengajak aku untuk pergi ke rumah dia. Alakah bagusnya kalau Tuhan sudi untuk tinggal dekat rumah saya ketika itulah Abu Zar Arifari hanya ikutkan sahaja itu di antara amalan masyarakat Quraisy which is itu di antara amalan masyarakat Arab pada masa itu kerana mereka ni di antara perangan yang mulia mereka perangan yang bagus mereka bahkan perangan ini dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana masyarakat Arab ni mereka suka memuliakan tetamu suka ada tetamu bahkan mereka akan sediakan satu ruangan khusus untuk tetamu bila mana ada orang datang ha, diletakkan dekat situ maka bila mana Abu Zar Arifari ni tinggal dekat rumah Sayyidina Ali beberapa hari dalam keadaan hari yang ketiga ataupun hari keempat ketika itu baru Sayyidina Ali tanya kepada Abu Zar Wahai Abu Zar Jikalau boleh boleh tak kamu bagi tahu kepada aku apa sebenarnya tujuan kamu datang ke Kota Mekah? Adakah kamu nak berdagang? Kamu nak berniaga ataupun kamu nakkan sesuatu daripada Kota Mekah? Wahai Abu Zar. Ketika itulah Abu Zar kata kepada Saidina Ali, wahai Ali, aku akan katakan kepada kamu andai kata kamu ikut syarat dia. Ada perjanjian yang mana kamu tidak akan ceritakan kepada siapa-siapa akan kedatangan aku dan kamu tidak ceritakan kepada siapa-siapa apa niat aku sebenarnya wahai Ali. Dan ketika itulah Sayyidina Ali. Ali bin Abi Talib, kita kenal Sayyidina Ali di antara sahabat yang rapat sangat dengan Nabi. Sifat yang mulia Sayyidina Ali itu macam mana kan? Maka ketika itulah Sayyidina Ali berjanji kepada Abu Zar yang dia tidak akan ceritakan kepada siapa-siapa. Dan ketika itulah Abu Zar kata kepada Ali, Wahai Ali, sebenarnya kedatangan aku ke kota Mekah semata-mata aku mencari orang yang bernama Muhammad ibn Abdullah yang mana Muhammad ini mengaku dia ni seorang Nabi yang mana Muhammad ni mengaku dia seorang Rasul Aku nak jumpa dengan dia. Banyak soalan yang aku nak tanya kepada beliau. Banyak kemuskilan aku nak tanya kepada beliau. Dan bantulah aku untuk aku cari Muhammad Ibn Abdullah. Dan ketika itulah saya nak kata kepada Abu Zar. Wahai Abu Zar. Nanti malam. Sebab apa? Sayyidina Ali bila mana dengar saja yang Abu Zar yang sedang mencari Nabi SAW, dia tersenyum. Suka dia. Sebab apa? Sayyidina Ali ni memang sangat rapat dengan Nabi. Bahkan dia sepupu Nabi senyum dia, gembira dia, dia kata kepada Abu Zar, wahai Abu Zar, nanti malam kamu ikut aku. Anda kata, aku bagi isyarat kepada kamu, maka kamu sembunyikan. Dan anda kata, aku bagi lagi isyarat kepada kamu, maka kamu lari, wahai Abu Zar al-Rifari. Maka, kalaulah kita belajar syirah, kenapa Sayyidina Ali kata kepada Abu Zar macam tu? Dikeranakan pada masa itu, pada zaman itu, Islam sangatlah bahaya dekat kota Mekah anda kata ada orang yang which is Nabi SAW buat perkumpulan maka dia akan ditangkap akan dibunuh dan barang siapa yang ikut ajaran Nabi dia akan ditangkap dan diseksa dan dibunuh yang menyebabkan Nabi ni buat satu uh, pertemuan buat satu pengajian dekat rumah Al-Arqam bayangkan sepanjang Nabi berdakwah dekat kota Mekah beberapa tahun lamanya berada dekat kota Mekah dan Nabi berdakwah dekat rumah Al-Arqam seorang Quraysh pun tak tahu yang mana Nabi buat urusan dia berdakwah dekat rumah Al-Arqam. Maknanya dia apa? Maknanya dia ke semua para sahabat ketika itu mereka sirkan rahsiakan sebaik mungkin. Tidak bocorkan rahsia yang menyebabkan seluruh masyarakat Quraisy tak tahu dan tak tahu langsung bahawasanya Nabi berdakwah dekat rumah Al-Arqam. Dan sebab itulah Saidina Ali kata kepada Abu Zar wahai Abu Zar dapat isyarat kamu sembunyi dapat isyarat satu lagi kamu lari wahai Abu Zar Rifari dan ketika mana sampai dekat rumah Al Arqam ketika itulah Abu Zar bagi salam kepada Nabi dan Abu Zar pun aa, menanyakan macam-macam soalan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam dan Nabi jawab macam biasalah maka ketika itu jugalah hari pertama pertemuan Nabi hari itu jugalah Abu Zar memeluk agama Islam kita boleh tengok bagaimana bila mana seseorang itu nakkan kebenaran, nakkan kebaikan, maka Allah akan permudahkan dia. Tapi bila mana seseorang itu dah ada kebaikan di hadapan dia, tapi dia tak nakkan kebaikan, maka Allah tak akan bagi kebaikan kepada dia. Seperti contoh, Abu Jahal macam mana. Padahal Nabi dah berada di hadapan dia, kebenaran dah nyata, tetapi hati tidak maukan kebaikan, maka Allah tutup. Allah tak bagi kebaikan kepada Abu Jahal, Abu Lahab dan sebagainya. Tapi lain berlaku kepada Abu Zar Arifari. Kita tengok juga apa yang berlaku kepada Suhai Ar-Rumi yang mana kali pertama bertemu dengan Nabi terus masuk agama Islam. Sama juga berlaku kepada Abu Talha. Hari pertama masuk agama Islam, hari pertama bertemu dengan Nabi terus lafazkan kalimah syahadah. Dan ketika mana Abu Zar telah pun masuk agama Islam, maka Nabi nasihatkan kepada Abu Zar, Wahai Abu Zar, kamu telah pun masuk agama Islam, maka rahsiakan keislamanmu, Wahai Abu Zar. Kerana anda kata masyarakat Quraisy dapat tahu yang kamu telah masuk agama aku, telah masuk agama Nabi SAW, niscaya kamu akan ditangkap dan kamu akan dibunuh, wahai Abu Zar. Tapi Abu Zar kata, Ya Rasulullah, aku tidak akan keluar daripada kota Mekah, melainkan aku melakukan takbir dengan sangat kuat, melainkan aku istiharkan keislaman aku kepada seluruh masyarakat Mekah pada masa itu. Tengok jiwa besar para sahabat yang menyebabkan selepas daripada peristiwa itu, Abu Zar pergi ke Kaabah. Biasalah nak buat sesuatu benda yang nak mudah diketahui orang, nak mudah viral dekat Kota Mekah, kena ke Kaabah. Maka Abu Zar pergi dekat Kaabah, maka Abu Zar laungkan takbir. Abu Zar istiharkan keislaman dia pada masa itu juga dan ketika itulah ramai masyarakat Quraisy pada masa itu, dengar apa sahaja yang Abu Zar kata, terus pergi dekat Abu Zar dan memukul Abu Zar. Kata Abu Zar Rifari, ketika mana masyarakat Quraisy datang ke arah aku dan mereka memukul aku, pukulan mereka kepada aku bukan pukulan untuk mencederakan aku, tetapi pukulan mereka adalah pukulan untuk membunuh aku yang menyebabkan mereka pukul sepukulnya dan ketika mana mereka duk pukul aku ketika itulah datangnya Abbas ibn Abdul Muttalib yang mana ketika itu Abbas belum lagi masuk Islam Abbas datang dan Abbas bagi tahu kepada Masyarakat Quraysh yang tengah memukul Abu Zar Celakalah kalian Tahu tak siapa orang yang kalian pukul Sesungguhnya orang ini adalah daripada kampung Rifar Yang mana satu laluan wajib untuk kita lalui Bila mana kita nak pergi berdagang dekat kota Syar Anda kata kita pukul dia Kita pukul rakyat dia Kita pukul kampung dia Bagaimana kita akan lalu bagaimana kita akan pergi ke kota Syam dan sebagainya yang menyebabkan masyarakat Quraisy beredar daripada tempat tersebut dan Abu Zar pergi jumpa Nabi dan ceritakan kepada Nabi apa yang berlaku dan Nabi kata kepada Abu Zar wahai Abu Zar mulai hari ini kamu balik kepada kampung kamu berdakwahlah dekat orang kampung kamu dan anda kata kamu dengar akan kemenangan aku maka ketika itulah kamu pergi ke tempat aku datangilah aku wahai Abu Zar dan menyebabkan Abu Zar balik ke kampung dia dan berdakwah kepada orang kampung dia. Dia terus berdakwah daripada pagi ke malam, malam ke pagi dia berdakwah kepada orang kampung dia. Maka selama beberapa tahun Nabi berhijrah daripada kota Mekah ke kota Madinah dan sebagainya dan bila mana berlaku peperangan dalam Islam, peperangan Badar, Uhud dan sebagainya pada tahun 5 Hijrah baginda sallallahu alaihi wasallam ketika itulah Abu Zar pergi jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia pergi jumpa Nabi ke Madinah dia bawa dua kabilah yang sangat ramai yang mana kedua-dua kabilah ini adalah telah pun masuk agama Islam dan bila mana sampai di hadapan Nabi Nabi tanya kepada Abu Zar wahai Abu Zar bagaimana orang kampung kamu ya Rasulullah sesungguhnya orang kampung aku seluruhnya kesemua yang telah pun masuk agama Islam ya Rasulullah tengok berbaloi dengan usaha dia berbaloi dengan ikhtiar dia yang Abu Zar daripada pagi ke malam pagi ke malam ikhlasnya berjuang dalam agama Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila mana Abu Zar tinggal dekat kota Madinah kan, dia pada tahun 5 Hijrah dia berpindah daripada kampung dia pergi ke kota Madinah. Dia tinggal dekat kota Madinah. Apa Abu Zar buat? Dia tinggal bersama dengan Nabi, duduk bersama dengan Nabi. Masanya banyak habis bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebabkan walaupun 6 ke 5 tahun saja ataupun 6 ke 7 tahun saja bersama dengan Nabi Abu Zar di antara sahabat yang banyak meriwayatkan hadis Kenapa? Disebabkan Abu Zar masanya banyak dihabiskan duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika mana telah pun berlaku kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ramai dalam kalangan para sahabat mereka minta izin kepada Abu Bakar untuk keluar daripada kota Madinah untuk berhijrah dan sebagainya lah. Sama juga berlaku kepada Abu Zar yang mana pada peringkat awalnya Abu Zar pergi ke Damsyik pergi ke Syria tapi tak lama duduk kat Syria daripada Syria Abu Zar pindah ke satu kampung yang berdekatan dengan kota Madinah kampung tu perdalaman lah. Maka ketika itulah Abu Zar tinggal dekat situ. Abu Zar ni sifat dia sangat zuhud. Dia tak mau dunia dalam diri dia. Dia tak mau dunia langsung. Sebab dia memang tak sabar nak pergi ke alam akhirat. Itu Abu Zar al-Rifari. Sangat zuhud. Yang menyebabkan dia tinggal jauh-jauh. Dia buang jauh-jauh dunia dalam diri dia. Sebab itulah bila mana sahabat datang kepada Abu Zar yang mana tengah duduk dekat pedalaman kampung di luar kota Madinah sahabat terkejut melihat apa yang Abu Zar ada hanya ada sebilik sahaja sangat kecil tapi Abu Zar dia memang boleh hidup macam tu bahkan dia gembira dengan kehidupan dia macam tu itulah seorang sahabat yang bernama Abu Za'arifari yang mana makam dia dimakamkan dekat situ juga, jadi itu diantara apa yang kita boleh kongsikan kepada anda pada kali ini, kisah seorang sahabat Nabi bernama Abu Rifari, di diantara sahabat, bagaimana perjuangan dia bagaimana nekat dia dan bagaimana keyakinan dia kepada Nabi SAW menyebabkan dia menolak kesemuanya apa-apa habuan dunia dan dia memilih akan datang habuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga apa saya kongsikan kepada anda dapat manfaat dan boleh kongsikan kepada orang lain juga. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sebelum kita habiskan video kita pada kali ini, saya ada satu benda nak kongsikan kepada anda sangat menarik. Yang mana saya nak bagi potongan harga diskaun Percuma kepada anda sebanyak RM15. Sangat banyak. Ha, kepada anda saja saya akan bagi kepada orang lain saya tak akan bagi. Anda saja yang tengok video ni anda saja yang akan dapat diskaun sebanyak RM15. Jadi macam mana tu? Okey, siapa yang belum tahu lagi, saya ada satu produk. Yang mana saya sendirilah ha, founder kepada produk ni. Saya ada satu produk ha, The Snack Cookies. Ha, daripada cookies kita buat kita ada dua perisa. Ha, satu adalah chai cookies yang anda semua tengah tengok sekarang. Chai cookies ni daripada perisa chocolate and then satu lagi daripada v cookies. Ha, kalau V cookies ni daripada vanilla butter ha, jadi kalau anda suka coklat boleh order coklat kalau suka V cookies suka vanilla butter boleh order vanilla jadi order banyak-banyak nanti saya akan bagi diskaun sebanyak RM15 kepada anda anda order 4 balang pun anda akan dapat diskaun, anda order 6 balang pun anda akan dapat diskaun daripada saya sendiri. Jadi, promosi ni sebanyak RM15 ni tertakluk kepada seluruh dunia. Ha, tak kisahlah anda Singapura ke sebab kita dah ada customer daripada Singapura, kita dah ada customer daripada Brunei kan. Jadi anda pun berpeluang untuk dapat ada diskaun sebanyak RM15 Singapura Brunei dan Malaysia okey jangan tunggu lama-lama boleh terus WhatsApp nombor kat bawah nanti saya akan reply WhatsApp anda okey dapatkan segera ada snack cookies daripada saya dengan potongan harga sebanyak RM15 okey jumpa lagi assalamualaikum